Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Sekarang saya berada di bangunan kementerian LHDN. Inilah keadaan pada 15 hari bulan. Orang okeylah, kaunter laju. Kaunter agak laju jugalah. Dia tadi beratur pantas lah. Inilah keadaan dia. Untuk-untuk padu buat GPO ni lag. Siapa cakap motor dah modi tak ada yang buat pergi kerja. Itu semua dusta. Tak semua orang ada 2 biji motor kan. Baik mana? Mak. Ini keadaan semasa di Lembaga Hasil Jalan Duta. Ini kaunter bayaran . Tak amai lah, okey, alhamdulillah. Kalau tidak beratur sampai 3 lapis. Ujung sana stamping. Mak malah nak bangun. Sini sudah. Blok 8A tuan-tuan. Sana tu MITI blok 10 syarikat syarikat blok 10. Ini individu syarikat blok 11. Agak sibuk kat sini Agak sibuk. Orang sentiasa keluar masuk. Okeylah tuan-tuan, nanti kita sambung lagi.